Alright geng, kali ni saya akan review player ini guys. Honest. Ganti dengan Bellingham. So 103 rating dia daripada 97. Jadi kita tengok dia punya stat semua. Tinggi 181, umur 22. Oh, ni muda punya version ya. Okay. Muda punya version tapi dia punya gambar geng hitam putih mat. Oh, ya betul-betul lama ni. Okay, whole player playstyle mantap untuk AMF. Okay, kat sini kita tengok dia punya stat, bagi saya dah sedap. Ball control, dribble dia dah sedap. Tap position pun dah sedap. Passing dia pun ada untuk AMF, okay. Finishing pun tinggi, mantap. Curl pun ada, okay. Kita tengok curl dia sebab dia ada skill special eh, iaitu bleach curler guys. And then speed dia 95, mantap dan acceleration dia ada. Kicking power ada juga geng. Okay, physical contact pun ada. Stamina, balance pun padu dah ni. Lepas tu dia punya, okay, kat sini owner dia dah tambah untuk booster kedua iaitu free kick taking eh. Free kick taking guys. Okay, kat sini kita tengok skill tambahan, ada one touch pass dan double touch. Okay, nice. Okay, Lorenz curler, bridge curler, special skill dia. First time shot, pinpoint crossing, track pack. Okay. Instruction kita tambah dekat attacking ni. Okay, kat honest gang, supaya dia dapat goal lah, insyaAllah. Dapat try. So let's go guys. Jadi guys, honest saya mantap. Hijau kat situ. Okay. Terbalik ni sepatutnya. Rumah kanan. Alright. Betul. Oh, opponent pun parking bus man. Okay. Tapi left back dia pakai Haka guys. Right back dia pakai Arnold. Okay. Table saya buat hal lah guys. Kena setting-setting sikit. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Bien. Tak puas geng eh. Tapi tak puas. Saya kena, kalau ingat saya check balik lah. Apa dia punya team. Oh, saya punya cable problem lah guys. También ayudó a que viniera mucha gente al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar. Oi, follow up opponent tu baik. Oish, kena tiang, alamak eh. Cable saya jap gaduh lah guys. Nampak tak? Walaupun jumping dia baik, reflect baik, tapi tertewas guys. Okay. Oh, sayangnya. Interrompe el ataque, interceptando el balón. Hai, hai juga Wafi, terima kasih untuk donationnya. Semoga murah rezeki Wafi. Kasih bang. Bang Wafi. Ya, ya. First game yang kelang kabut duk main. Yang macam takak kick duk main. ¿Qué pueden sacar de esta situación? Pase eso. Come on, Wapi, come on, Wapi, come on, Wapi. Gagal, gagal dan gagal duk. Padahal opponent tak ada mingkel dia pun. Tapi bila nak follow up tu lah, agak payah sikit. Ha, come on. Pasó muy bien. Ui, payah kali ni dia clear. Tak boleh buat apa lah kalau macam tu kan. Takkan nak stay-stay lagi. Lagak sangat tu nak stay kan. Todavía queda tiempo para buscar el empate antes del descanso, sería importantísimo. Qué bien lo vio. Atención. Nice. Dia select, kita kena select balik. Okay, kita comeback. Walaupun bukan Hornets yang gol kan, tapi tak apa, yang penting kita dapat comeback kan, itu je. Sebab Julian Navarez. Mantap. Aduh, lambat cuy. Okay, nice. Kenapa tak melekat cuy? Hmm, mantap. Ini kali melekat. Había oportunidades para empatar. Okay, nice. No la dejaron pasar. Astaghfirullahalazim. Sayangnya. Rubeniga. Atención, esta es muy buena. Atención que ya masuk. Keselek dulu, kau jangan skip bang. Alhamdulillah geng. Kita kambil balik insyaAllah, insyaAllah. Okay, kita tengok apa dia punya team eh. Macam mana? Apa lag ni? Opponent main hack apa ni? Tak serious main hack. Okay, opponent main parking bus juga. Okay, dia punya team. Wow, defense banyak. Oh, banyak juga epic dia, geng. Tapi dia punya epic ni kebanyakan ni macam yang free, lepas tu yang pack punya, geng. Oh, short time ka, apa Saka pun bukan yang free ni. Ni bio ni. Yang luck kot. Pick counter playstyle yang opponent ni. Nampak tak? So, let's go, geng. Se inicia el segundo tiempo. Aduh, kalau lah lepas tu. Epa. Dia nak try Hornets lah, guys. Kirurgicamente intercepta y corta ese avance.
Alamak, lambat sikit Onis. Pasaba, era buena. Nice. Hacía falta un pase demasiado preciso para pasar por ahí. Era muy difícil. Aduh, saya tak sempat nak back heel, geng. Nak bagi dekat Honest. Casemiro. Alah. Banyak player tunggu bola lah, guys. Nice. No pudo ser, pero es el camino a seguir. No le queda otra que salir. Kamu tak kejar bola si siapa tu. Dah si subscribe. Oi, melekat mat. Macam mana nak try Honest ni, geng? Tak tahu. Baiklah. Lambat pandai, engkau punca pandai. Weh, tackle tu, tudi tackle tu. Kat merah, please. Tengah je. Eh, kuning je rap. Kau ni botak betul lah. Honest sedap SS. SS eh. Okay lah, kita try lah eh. SS Honest. Kalau buat sini boleh ke? Okay, saya try macam ni lah. Macam tadi. Cuma Honest ni main kat sini. Okay, sebab kita buat SS macam gini. Sebab dia pun speed padu. Ini kita akan tukar dengan netbet biru. Rome pun boleh dah keluar ni. Saya rasa, tapi ni ada offside ke tak? Dia ada, okey. Untuk kanan okey, sesuai. Okey dah. Tu si dia opponent duk kabel kena gigit tikus ke? Tak tahu duk. Señoras y señores, entramos en el último cuarto de hora. Mataos. Le marcó muy bien el pase. La aguantará. Oi, baru nak try Honest. Qué bien lo vio. Atención. Ah, lemak. Gagal, geng. Está atento y corta. Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria. Uy, baik dah. Step tu. Oh. Uy, tak lepas, mat. Gol. Oh, sayang. Baik pula dia punya Vinny Junior. Oi, Honest pula mega dah. Lama masa mana ni, Honest? Baik. Lambat lah bandai ni. Eh, apa lag ni? Dari punca kabel ni, geng. Tu yang lag tadi tu. Alak situ duk. Kabel dapat. Jangan kata offside. Come on. Boleh lagi gol macam itu pun tak apa lagi. Janji dia gol eh. Saya tak dapat try bleach color tu duk. Eh, dua sama. Haa. Saya ingatkan dua sama lagi duk. Baik duk. Itu. Apa hal dia tak nak follow up? Regalito de la defensa, imposible errarlo desde ahí. Fue estupenda la habilitación del compañero. Allah, terlaju sangat tekan shootnya. La verdad no se entiende. Marcaron muy mal. Allah, laju sekali. Totalmente expuesto. Tak apa lagi, janji dapat gol tadi kan. Janji menang, betul, janji menang guys. Nampak tak? So, 5 percubaan daripada saya, 5 juga percubaan daripada opponent guys. Jadi, kita tengok Honest rating dapat nombor 3 eh. So, bagi saya Honest okey juga kan? Okey. Untuk first game yang saya dapat try lah, first game ni okey. So, untuk Honest ni, first game ni saya ikut Konami juga again, 7.0 per 10. Dia disebabkan ada mistake sikit. Tapi saya nampak dia banyak juga attack sebab ya saya buat instruction attacking dekat dia. Dia punya speed semua sedap dah. Dia punya attacking sedap. Dia punya ball control dribble. Lepas tu owner dah tambah double touch pula dekat dia. Sedap dah. Cuma saya tak pandai sangat guna geng double touch ni. Blitz killer lah tak dapat nanti lah. Kalau rezeki saya cuba geng lah. Tu je lah.